Eh, sini ba? Lawa? Tahu ke tak? Tangkap. Senyum lah. Selamat. Lihat deh kau punya. The unbearable hours later. Boleh boleh ani cak cak ani ani nak cak cak ha. Sudah je, baby. Akil di sini, akil. Je le sini. Como sini kan? Lihatkanlah dia mau. Akil di sini. Senyum. 1 week later. Hehehe. Ada. Ia tua.